Pengajaran yang akan disampaikan pada hari ini adalah berkaitan dengan tajuk ungkapan dan persamaan kuadratik, di mana subtajuknya merupakan pempaturan ungkapan kuadratik. Pengenalannya adalah berkaitan dengan bagaimana mempaturkan ungkapan kuadratik yang berbentuk AX berkuasa 2 tambah BX tambah C, di mana B bersamaan dengan sifar ataupun mungkin C bersamaan dengan sifar. Dan yang kedua, mempaturkan ungkapan kuadratik yang berbentuk AX berkuasa 2 tolak B berkuasa 2. Ungkapan kuadratik yang diberi dalam bentuk AX kuasa 2 tambah C boleh dipaturkan sekiranya A dan juga C mempunyai faktor sepunya. Contoh satu, faktorkan ungkapan kuadratik yang diberi dalam keadaan 2X kuasa 2 tambah 10. Langkah pertama yang perlu dibuat adalah mencari faktor sepunya di antara 2 dan 10. Jawapan yang boleh ditulis 2X berkuasa 2 tambah 10. Dan nombor 10 di sini boleh ditukar kepada bentuk 2 darab 5. Dan kita dapati di sini 2 dan 5 merupakan faktor sepunya. Jadi kita keluarkan nombor 2 di depan dan juga di belakang. Apabila 2 dikeluarkan tinggallah X kuasa 2. Apabila 2 dikeluarkan tinggallah 5. Jadi ini merupakan faktor kepada ungkapan kuadratik 2X berkuasa 2 tambah 10. Contoh 2, faktorkan ungkapan kuadratik 15X berkuasa 2 tolak 20. Langkah yang pertama yang perlu dibuat, mencarikan faktor sepunya untuk 15X berkuasa 2 dan 20. Jawapan yang boleh ditulis, 15X berkuasa 2 tolak 20. 15 ditulis sebagai 3 darab 5, manakala 20 digantikan dengan 4 darab 5. Jadi kita lihat di sini 5 merupakan faktor sepunya kepada 15X berkuasa 2 dan 20. Kita keluarkan nombor 5 yang duduk di hadapan dan nombor 5 yang duduk di belakang. Buat satu kurungan, apabila 5 dikeluarkan di sebelah hadapan, yang tinggal di depan merupakan 3X berkuasa 2. Apabila 5 di belakang dikeluarkan, yang tertinggal di belakang merupakan tolak 4. Jadi yang ini merupakan jawapan untuk faktor kepada soalan 15X berkuasa 2 tolak 20. Contoh 3 merupakan satu contoh berkaitan dengan nombor kuasa 2 sempurna. Soalan ini berbunyi faktorkan ungkapan kuadratik 3 berkuasa 2, X berkuasa 2 tolak 5 berkuasa 2. Daripada hubungan yang diketahui, kita diberi bahawa A berkuasa 2 apabila tolak dengan B berkuasa 2, jawapan pempaturan dia adalah A tolak B, yang kedua adalah A tambah B. Untuk contoh yang ketiga, diberi 3 berkuasa 2, X berkuasa 2 tolak 5 berkuasa 2. Dikenal pasti pada semua ungkapan melibatkan kuasa 2, nombor kuasa 2. Oleh itu, jawapan pempaturan yang boleh diberi, 3 di sini kita salin, X ni pun kita salin, 5 pun kita salin. 3 ni kita salin, X ni pun kita salin, 5 pun kita salin. Kemudian kita meletakkan operasi tolak di hadapan dan operasi plus tambah di kurungan kedua. Ini merupakan jawapan pempaturan kepada 3 berkuasa 2, X berkuasa 2 tolak 5 berkuasa 2. Contoh 4, faktorkan ungkapan kuadratik 1 tolak 64 X berkuasa 2. Kita jadikan nombor kuasa 2 pada nombor 1 dan juga nombor 64. Oleh itu, nombor 1 boleh ditulis sebagai 1 berkuasa 2. Nombor 64 boleh ditukar kepada nombor berkuasa 2, 8 berkuasa 2, X berkuasa 2. Apabila kita melihat kuasa 2 ada pada semua sebutan, kita letakkan dua kurungan, satu di kiri, satu di kanan. Nombor 1 ni kita salin, nombor 8 ni kita salin semula, nombor X pun kita salin semula. Nombor 1 ni kita salin semula, nombor 8 ni kita salin semula dan X ni kita salin semula. Kemudian kita letakkan operasi tolak di kurungan pertama, operasi tambah di kurungan yang kedua. Dan 1 tolak 8X darab 1 tambah 8X merupakan faktor kepada 1 tolak 64X berkuasa 2.
Contoh 5 pula, faktorkan dengan selengkapnya ungkapan kuadratik 32y berkuasa 2 tolak 98. Langkah pertama yang perlu dibuat, kita mencari faktor sepunya untuk 32y berkuasa 2 tolak 98. Di mana 32 boleh ditukar kepada 2 darab 16, y berkuasa 2. 98 boleh ditulis 2 darab 49. Dan 2 merupakan faktor sepunya untuk 16y berkuasa 2 dan 49. 2 di kiri kita bawa keluar, 2 di kanan pun kita bawa keluar. Kemudian kita bina kurungan di belakang 2 dan letakkan 16y berkuasa 2 di hadapan dan 49 di sebelah belakang. Apabila kita lihat kurungan yang ada di sini, kita jadikan nombor berkuasa 2 di hadapan dan juga di belakang. Dan nombor 16 kita tukar pada 4 berkuasa 2 dan 49 kita jadikan 7 berkuasa 2. Dan lahirlah jawapan pempaturan, kita bina dua kurungan, 4 kita salin, y kita salin, 7 kita salin, 4 kita salin, y kita salin, 7 kita salin. Kemudian kita masukkan operasi tolak di kurungan pertama, operasi tambah di kurungan yang kedua. Jadi 2 darab 4y tolak 7, darab 4y tambah 7 merupakan faktor untuk 32y berkuasa 2 tolak 98. Kesimpulan yang diboleh buat daripada pengajaran yang disampaikan pada kali ini, pempaktoran ungkapan kuadratik harus dilakukan dengan selengkapnya. Contoh yang diberi di sini adalah PC kuasa 2 tolak P dan contoh yang kedua 7X kuasa 2 tolak 48. Dan untuk selepas melakukan sesuatu pempaktoran, kita boleh menyemak sama ada jawapan yang diperolehi betul ataupun tidak melalui proses yang dikenali sebagai proses kembangan.